Senator Datuk Razali Idris dan beberapa senator lain, ya, di mana kami berbincang dengan beliau mengusulkan tentang tuntutan pengeluaran PWSB 2.0 bersasar. Bersasar maksudnya kita hanya tumpukan kepada pencarum yang terkesan. Ada pencarum yang masih mempunyai pekerjaan yang tetap, gaji yang tetap, dan mereka tak terkesan pun dengan apa yang berlaku sekarang ni. Jadi mereka tak perlulah dikeluarkan. Jadi kita menyasarkan 134,000 pencarum yang menghantar borang aduan kepada kami. Jadi itu utamakan mereka ini. Andai kata usul ini diterima, maknanya mungkin akan ada penambahbaikan, sama ada nak dibuka kepada semua ataupun kepada yang bersasar. Apa pun atas budi bicara Menteri Kewangan, tapi itu yang apa Dato' maklum pada saya lah. Okey, so daripada perbincangan tadi, feedback sangat positif. Senator apa tadi yang belakang? Dato' apa? Azam. Ha, Dato' Azam, dia memang menyokong. Dato' Azman. Dato' Azman, dia memang menyokong. Cuma dia minta kalau boleh bagikan carta jumlah simpanan. Jumlah anggaran simpanan pencarum ni dari akaun satu. Dan saya dah nyatakan average 80,000. Okey, kenapa saya tak letak kurang daripada tu? Sebab apa? Kalau saya letak tinggi, nanti dia minta diskaun, pencarum akan dapat, tetap akan dapat lebih lah. Dan lagi apa, memang memang Majlis Senator Malaysia akan membawa hal ini kepada Dewan Raya. Jadi maknanya perbincangan tu akan dibawa kepada Dewan Raya. Dan apa yang Datuk maklumkan, jika Dewan Negara, jika Majlis Senator Malaysia, kerajaan tak ambil peduli, maknanya something wrong lah. Dia cakap macam itu. Dia tak cakap benda ni lulus atau tidak lah. Itu je dia cakap. Kalau rakyat yang menuntut, lagilah tak dengar. Jadi kalau Majlis Senator Malaysia yang menekan pun tak dengar, something wrong lah. Itu je lah dia cakap. Maknanya dalam erti kata lain, peluang tu tinggi lah. Itu menyokong. Okey, kami buka 2 minggu tempoh. Tamat 31 Julai 2022. Jadi dalam tempoh 2 minggu, borang aduan kami yang kami edarkan atau viralkan di media sosial, 2.8 juta netizen melihat borang tu. Maknanya kita nampak statistik 2.8 juta melihat, tetapi yang mengambil tindakan hanya 134,000. Tu mana pergi 2.666 juta pencarum tu. So saya assume 2.66 juta pencarum tu adalah mereka yang tak terkesan. Kalau ada, mereka keluar. Kalau tak ada, mereka okey.